Jadilah usahawan berjaya bersama kami di Gemilang Usahawan. Anda Gen X dan Gen Y bermisi? Dapatkan inspirasi daripada ikon terkenal sambil melakukan aktiviti sukan juga pelbagai acara lain. Berhibur dengan persembahan artis popular. Nantikan Gemilang Usahawan pada 13 Mei di Dewan Besar Sungai 2, seberang perai Pulau Pinang. Gemilang Usahawan dibawakan oleh MTEM.